Hmm. Puji Tuhan dapat bersama-sama ya pada pagi hari ini. Ya, jadi memang kita semua bukan sahaja overtime, tetapi sebenarnya kita all the time. Ya, itu lebih bagus lagi kan? All the time. Ya. Sepatutnya begitulah ya, kita sebagai anak Tuhan kita bersama-sama untuk melayani Tuhan dan saya sangat bersyukur kerana dapat bersama-sama dengan kita semua pada masa ini, khususnya untuk datang untuk buat recording untuk ke community digital. Itu adalah pelayanan saya fikir luar biasa. Di Malaysia ini majoriti orang Kristian ialah orang asal yang bertutur dalam bahasa Melayu. Jadi sepatutnya tumpuan diberikan untuk meneguhkan dan menubuhkan ya, gereja yang bertutur dalam bahasa Melayu dengan kuat dan dengan bertenaga. Ya. Jadi saya sangat bersyukur kerana dapat bersama-sama dengan di gereja di sini dan juga dengan community digital. Ya. Jadi saya pada hari ini saya ingin membawa satu firman Tuhan yang saya fikir adalah sangat penting bagi diri saya sendiri dan juga untuk gereja secara umumnya. Kehidupan yang menguntungkan. Apakah maksudnya yang sebenar mengikut firman Tuhan? Jadi saya nak kita kongsi ya dengan orang yang terdekat. Beberapa jawapan ya. Ada 3 jawapan soalan yang saya ingin kita cuba jawab ya. Kalau duduk seorang diri, jawablah kepada diri sendirilah. Ya. Ya. Pertamanya, apakah cita-cita kamu untuk tahun ini? 2020? Cun lah ya. Kalau kamu cakap 22, sudah kebelakangan. Ya. Jadi apakah cita-cita kamu untuk tahun ini? Beritahu kawan kamu yang di sebelah. Okey. Ada saya dengar macam ada orang mau kurus sikit ya. Tak apalah ya. Kurangkan lemak di sebelah ya di bahagian sini. Cun jugalah itu boleh juga ya. Okey, soalan kedua. Apakah cita-cita kamu untuk 10 tahun yang akan datang? Wah, sekarang ini lebih susah kan? Ayo 10 tahun, apakah saya nak? Saya dengar ada orang cakap mau kahwin ya. Sudah kahwin. Ada yang mau ada 10 orang anak. Puji Tuhan lah kalau gitu ya. Tapi soalan yang lebih penting lagi ialah ini. Apakah cita-cita untuk kehidupan kamu? Fikir-fikir. Apakah cita-cita kamu untuk tahun ini? Ya, tahun untuk kehidupan kamu. Saya ingin kita rujuk kepada satu petikan iaitu di Lukas 12 ayat 16 hingga 21. Boleh kita buka kepada ini, bahagian di sini. Ini ialah satu perumpamaan. Ataupun boleh dikatakan sebagai satu ibarat yang diceritakan oleh Tuhan Yesus Kristus. Dan saya akan minta isteri saya untuk baca mulai daripada ayat 16 sehingga ayat 21. Ya. Lukas 12 ayat 16 hingga 20. Lalu dia pun menceritakan kepada mereka satu ibarat. Seorang kaya mempunyai tanah yang mengeluarkan hasil yang banyak. Dia berfikir dalam hatinya, apakah yang harus aku buat? Tiada lagi tempat untuk menyimpan hasil tanahku. Dia berkata, baiklah, aku berbuat begini. Aku akan meruntuhkan gudang-gudangku dan membina yang lebih besar. Di situlah aku akan menyimpan segala gandum dan harta bendaku. Aku akan berkata kepada diriku, engkau mempunyai harta yang banyak untuk keperluanmu selama bertahun-tahun. Nikmatilah hidup, makan, minum dan bersukarialah. Tetapi Allah berfirman kepadanya, engkau bodoh.
pada malam ini juga jiwamu akan dituntut kembali daripadamu. Lalu harta benda yang telah kau kumpulkan itu akan menjadi hak siapa? Demikianlah halnya orang yang menyimpan harta benda untuk dirinya tetapi tidak kaya pada pandangan Allah. Inilah ibarat yang diceritakan. Bolehkah saya minta yang di AV itu, kalau boleh pakai yang slide saya, ya, jangan pakai slide yang saya hantar, ada perbezaan sedikit, ya. Ya, terima kasih. Jadi begini, ibaratnya telah diceritakan oleh Tuhan Yesus Kristus semasa seorang datang kepada dia dan mengatakan, bolehkah kamu menyelesaikan masalah keluarga saya, iaitu berkaitan dengan warisan yang telah diberikan. Jadi Tuhan Yesus kata, itu bukan bisnes saya. Saya tidak dipanggil untuk menyelesaikan hal-hal begini. Dan dia mengatakan dalam ayat yang ke-15, Yesus terus menambah, ingatlah baik-baik supaya menjaga diri daripada segala ketamakan. Ketamakanlah isunya dalam hidup ramai orang manusia. Ketamakannya yang menjadi jerat dalam hidup kita. Jadi Tuhan Yesus pun menceritakan hal ini, yaitu berkaitan dengan satu ibarat tentang seorang yang kaya. Memang dia sudah kaya, sudah sukses ataupun berjaya. Oleh sebab itu, Tuhan Yesus menceritakan bahawa orang ini yang sudah berjaya, menjadi lebih berjaya lagi, lebih kaya lagi. Yaitu pada tahun itu, pada ketika itu, hasil tanahnya bertimbun-timbun banyaknya. Oleh sebab itu, dia pun duduk dan berfikir, apakah langkah yang seterusnya? Dalam kata lain, apa cita-cita saya? Jadi dia pun berfikir dan mengatakan, baik saya membina satu ruang, satu tempat yang lebih besar lagi. Cita-cita saya ialah untuk menjadi lebih berjaya, lebih besar, lebih kaya. Tuhan Yesus dalam cerita ibarat ini pun mengatakan bahawa orang ini pada ketika dia fikir begini, Tuhan Yesus mengatakan bahawa orang ini, Allah berfirman kepadanya mengatakan, engkau BODOH. Oh, sukar nak sebut ini kan. Ya. Kalau nak beritahu orang kamu BODOH, itu sangat macam tidak begitu sopan lah. Ya. Tetapi dia katakan, Tuhan mengatakan, engkau BODOH. Pada malam ini juga, jiwamu akan dituntut kembali daripadamu, lalu harta benda yang kau kumpulkan itu akan menjadi hak siapa? Siapa yang akan menikmatinya semua? Itulah soalan yang penting untuk kita fikirkan. Kita mengejar ini semua, siapa yang akan menikmatinya akhirnya semua. Jadi ada dua perkara. Satu, berkaitan dengan kehidupan yang membazirkan dan merugikan. Yang pertamanya begini, hidup mengumpul kekayaan untuk diri sendiri sahaja. Itulah masalah yang pertama. Yang kedua, ialah seluruh tumpuan hidupnya adalah tertumpu dan terikat kepada dunia ini. Tertumpu dan terikat kepada dunia ini sahaja. Ini akan menyebabkan seorang itu mengalami kehidupan yang merugikan, membazirkan. Jadi saya minta dua orang jejaka yang handsome, yang saya sudah dia dan Michael kah? Ya, untuk datang bantu saya ilustrasi ya. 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 Jadi cuba kita fikirkan ini ya, ilustrasi ini. Ya. Ini adalah satu tali. Boleh bukalah ya. Tali ini melambangkan masa. Masa yang mungkin terlibat dalam kehidupan kita. Jadi saya minta Dion untuk tandakan dengan pen merah
satu bahagian ini. Ini ialah permulaan hidup kita dan juga akhirnya hidup kita. Nampak tak? Sedikitlah. Ya. Okey, ini ialah hidup kita di dunia ini. Begini sahaja. Alright. Jadi saya minta Michael, sekarang bawah ini. Yang lain ini ialah hidup selama-lamanya. Jadi dia akan golongkan, inilah hidup. Hidup kita di mana? Di dunia ini, di sini ya. Nampak tak yang merah ini? Tetapi masa untuk selama-lamanya, pergilah jauh lagi. Jauh lagi. Michael, teruskan perjalanan yang selama-lamanya. Ya. Jadi kita cuba bayangkan. Teruskan lagi. Sampai keluar. Lagi ya. Sampai lagi. Masih nampak kamu. Jauh lagi ya. Pergi lagi. Boleh pergi tandas pun tak mengapa. Ya. Teruskan perjalanan. Orang Sabah kata buang sial. Okey, jadi teruskan sekarang. Nampakkah dia? Nampak dia? Tak ada. Hilang sudah. Tapi inilah kehidupan kita di dunia ini. Tak lama. Sedikit sahaja. Kita jangka hidup kita ini lama. Tapi sebenarnya kalau dibandingkan dengan hidup kekal, itu untuk selama-lamanya. Sikit sahaja. Tetapi kebanyakan orang hidup, tumpuan mereka terikat kepada apa? Dunia ini. Cita-cita kita terikat ke dunia ini. Itu saja. Bagaimana pula yang lain? Nampak tak tali ini? Mana dia pergi ya? Hilang sudah. Nanti pergi panggil dia balik ya. Mungkin dia sudah balik ambil Grab. Terima kasih. Bagi tepukan kepada mereka ya. Tak apa, biar saja. Biar saja. Jadi saudara-saudari, kita perlu ada satu perspektif tentang hidup yang betul. Jangan tertumpu hanya kepada dunia ini. Jangan hanya mengumpul kekayaan di dunia ini. Jadi ilustrasi tali ini mencabar kita untuk perspektif yang tertumpu bukan kepada bahagian yang kecil itu sahaja. Tetapi yang hanya di atas bumi, tetapi untuk yang selama-lamanya. Hidup di dunia ini, ya, boleh dua jenis, terutamanya untuk orang Kristian. Mengikut perjanjian lama ataupun mengikut perjanjian baru. Jadi kalau saudara-saudari boleh buka ke Ulangan 28. Kita tak banyak masa saja jadi sekan laju. Tapi kalau ada peluang, balik baca Ulangan 28. Ini ialah berkaitan dengan berkat perjanjian lama. Berkat apa? Perjanjian lama. Perjanjian lama ya, bukan perjanjian baru. Ini berkat perjanjian lama. Jadi apakah berkat perjanjian lama ni? Jadi saya akan minta isteri saya baca lagi sebab suaranya memang lebih merdu daripada suara saya ya. Puji jadi, Tuhan. Ya, puji Tuhan, betul. Okay. Ya, jadi kita baca. Okey, Ulangan 28 ayat 1 sampai 14. Jika secara ikhlas engkau bersungguh-sungguh mematuhi Tuhan Allahmu dan melakukan dengan setia segala perintahnya yang ku sampaikan kepadamu pada hari ini, maka Tuhan Allahmu akan meninggikan engkau mengatasi segala bangsa di bumi. Segala berkat ini akan datang ke atasmu dan sampai kepadamu jika engkau mematuhi Tuhan Allahmu. Jadi saudara-saudari, ini adalah perjanjian antara dua pihak, Allah dengan umat Israel. Dan ini adalah berkat perjanjian lama. Apakah isi kandungan berkat perjanjian lama? Jika sekiranya dipatuhi oleh umat Israel. Pertama,
Ayat 3, diberkatilah engkau di kota dan diberkatilah engkau di ladang. Ayat 4, diberkatilah buah kandunganmu, hasil tanahmu dan hasil ternakanmu, iaitu anak lembumu dan kawanan dombamu. Diberkatilah bakulmu dan tempat adonanmu. Diberkatilah engkau ketika engkau masuk dan diberkatilah engkau ketika engkau keluar. Jadi berkat ini ialah kemakmuran di bumi. Okey, saya menekankan ini ya. Berkat perjanjian lama ialah kemakmuran di bumi ini, bahagian ini. Nampak? Dapat tangkap? Kemakmuran di bumi ini. Kita boleh teruskan baca ini, tetapi saya tak banyak masa, saya ada banyak yang ke cover. Jadi seterusnya, kalau kita lihat, bukan sahaja kemakmuran di bumi, tetapi kalau kita baca ayat 7 dan 8, mungkin boleh bacalah 7 dan 8. 7, Tuhan akan menyebabkan musuhmu yang menyerang kamu tumpas di hadapanmu. Mereka akan datang melalui satu jalan untuk mengempur kamu, tetapi akan lari dari hadapanmu melalui 7 jalan. Jadi seterusnya bukan sahaja kemakmuran dijanjikan sebagai berkat di bumi, tetapi juga kekuatan dan kejayaan. Dan seterusnya, kalau kita baca, tapi saya tidak akan baca sebab panjang. Ia akan adalah kedudukan akan diberikan, kenamaan dan kemasyhuran di bumi, iaitu kamu akan menjadi seperti dikatakan di dalam ayat-ayat di sini, kamu bukan akan menjadi ekor, tetapi menjadi kepala. Jadi dalam kata lain, berkat perjanjian lama adalah kemakmuran, kekuatan, kejayaan, kedudukan, kenamaan, kemasyhuran, semua ini. Tetapi di bumi sahaja. Dan kalau kita fikirkan, kebanyakan orang Kristian, apakah bahan doa mereka? Bukankah hal-hal sedemikian? Tuhan berkatilah saya dalam kerja saya supaya saya mendapat kedudukan. Tuhan berkatilah saya supaya saya dapat cukup duit untuk menyarah hidup saya. Di mana? Di bumi. Jadi sekiranya inilah perspektif kita, kita hidup di bawah berkat apa? Perjanjian lama, bukan perjanjian baru. Saudara-saudari, ciri-cirinya ialah seperti yang dikatakan dalam ibarat tadi, ialah seorang yang hidup membazirkan dan merugikan, mempunyai rabun jauh. Saya ini, kalau saya buka ini, saya nampak kamu semua kabur saja. Tolong adjust TV saya. Sebab saya tak nampak jauh. Jadi rabun jauh lah. Ya. Saudara-saudari, ramai orang Kristian, kalau dia mengikut seperti orang kaya tadi, cita-cita duniawi sahaja, yaitu menimbun kekayaan duniawi dan tidak dapat lihat lebih jauh daripada diri sendiri. Dia kumpulkan untuk dirinya sendiri sahaja. Keduanya, masalahnya cara hidupnya terikat ke dunia ini. Tidak dapat lihat lebih jauh daripada kehidupan di dunia ini. Semua orang akan mati. Pernahkah kita fikir macam mana kita akan mati? Pernahkah kita fikir apakah yang akan berlaku selepas habis yang merah ini, bahagian merah ini? Tengok tak? Sampai ke sana, selama-lamanya. Yang mana lebih penting, hidup di dunia ini atau selama-lamanya? Itulah yang menjadi cabaran untuk kita semua fikirkan. Jadi sebab itu Tuhan Yesus Kristus menegur orang ini dengan mengatakan bahawa demikianlah halnya orang yang menyimpan harta benda untuk dirinya, iaitu untuk dirinya sendiri, rabun jauh. Nampak diri sendiri sahaja. Yang terus tetapi, inilah yang mahal. Tetapi dia tidak
kaya pada pandangan Allah. Apakah maksudnya kekayaan mengikut pandangan Allah? Kekayaan mengikut pandangan Allah sudah tentu mesti mengikut perjanjian baru. Sebab perjanjian baru menggantikan perjanjian lama. Jadi secara logiknya, sepatutnya kita pada hari ini yang hidup dalam era perjanjian baru, hidup dengan kehidupan yang menguntungkan bukan merugikan dan membazirkan. Hidup dengan menguntungkan di bawah perjanjian baru. Oleh sebab itu dalam Ibrani 8 ayat 7 dan 13 mengatakan andainya perjanjian pertama itu tidak bercelah. Apakah perjanjian pertama itu? Perjanjian lama lah. Perjanjian lama itu dikatakan dalam Ibrani bercelah, ada kekurangannya. Dan patut digantikan. Apa kekurangannya? Kekurangannya ialah bahagian manusia. Kita tidak dapat memenuhi keperluan-keperluan seperti yang dimaktubkan di dalam perjanjian lama. Itulah kelemahan perjanjian lama. Kita tidak mampu, kita semua orang berdosa, kita tidak dapat memenuhi semua keperluan itu. Kalau kita dapat memenuhi semua keperluan, berkat ada, tetapi di bumi. Ya. Seterusnya dikatakan di situ, tidaklah perlu diadakan perjanjian lagi. Dengan menyebut perjanjian baru, Tuhan telah menjadikan perjanjian pertama, yaitu perjanjian lama dahulu, tidak terpakai lagi. Tak boleh pakai. Sesuatu yang kian tidak terpakai dan usang. Sudah sampai masanya untuk lenyap. Siapa suka makan makanan tin yang usang? Kamu tengok, wah, sudah usang. Expire 2011. Berani makankah? Berani kita hidangkan makanan untuk tetamu kita? Nampaknya 2011 expire. Jangan. Ya. Contohnya kalau kita bawa kereta, ada road tax kan? Road tax dia mengatakan sampai Disember 2022. Sekarang ini sudah tahun berapa? 2023. Berani bawa kereta kah? Nanti kena saman oleh pihak yang tercinta. Saudara-saudari, yang usang akan ditinggalkan. Yang baru akan ditinggalkan. Mesti lekat road tax baru untuk tahun 2023. Jadi anjakan besar yang kita dicabar daripada perjanjian lama ke perjanjian baru yang begini. Perjanjian lama terikat dan tertumpu kepada hal-hal dunia ini yang sementara, yang fana. Manakala perjanjian baru mencabar kita untuk tumpukan pemikiran kepada hal-hal surgawi yang kekal. Bagaimana kita tahu hal ini? Sebab dalam Kolose 3, kalau kita baca Kolose 3, ya, dan kita akan dapat satu petikan yang sungguh luar biasa. Dan kalau kita tidak faham tentang peranjakan paradigma daripada perjanjian lama ke perjanjian baru, kita hidup dengan menggunakan perjanjian yang usang. Jangan, saudara-saudari. Dikatakan di sini, inilah perspektif ataupun saya panggil corak pemikiran surgawi yang sejajar dengan perjanjian baru. Dan dikatakan oleh Paulus, dia mengatakan dengan demikian, jika kamu telah dibangkitkan bersama Kristus, carilah perkara-perkara yang berkaitan dengan surga. Tempat Kristus duduk di sebelah kanan Allah. Tumpukan pemikiranmu kepada hal-hal di surga. Bukan hal-hal di bumi. Hal-hal di bumi ialah perjanjian lama.
Saudara-saudari, perjanjian baru ialah hal-hal yang berkaitan dengan surga. Inilah yang dikatakan. Sebab ilustrasi ini penting, saya harap kita ingat tali. Lain kali kamu nampak tali putih begini, kamu akan ingat ilustrasi ini. Ini ialah perjanjian lama. Yang ditegur oleh tu Paulus ialah supaya kita semua jangan tumpu perhatian kepada yang merah ini, tetapi kepada yang sampai hujung sana itu. Itu jauh lebih penting. Itu ialah persepsi corak pemikiran surgawi. Kerana kamu telah mati dan hidupmu tersembunyi bersama Kristus dalam Allah. Apabila Kristus yang merupakan kehidupan kamu itu muncul, kamu akan muncul bersama-samanya dalam kemuliaan. Hai saudara-saudari, kita semua ini sepatutnya tumpukan perhatian kepada kemuliaan yang sampai selama-lamanya. Sampai kita tak boleh bayangkan ya hal ini. Jadi saudara-saudari, apabila kita lihat ini, prinsipnya begini. Fokus pada apa yang terutama tanpa mengabaikan apa yang diperlukan. Apa yang diperlukan ialah di dunia ini. Saya masih mau makan. Ya, selepas ini, hampir masa sudah mau makan. 11.45 kita semua pergi makan. Bagaimana kita boleh makan? Kena ada duit. Di mana dapat duit? Kerja. Kecuali yang pelajar-pelajar lah, mereka masih enjoy. Yang lain kena kerja. Hal-hal yang perlu. Tetapi itu bukan tumpuan kita. Ini ialah apa yang perlu. Jadi kita buat yang perlu. Ya, seperti yang Paulus mengatakan, siapa yang tak kerja, dia jangan makan. Ya, betul. Ya, yang tak kerja minggu ini, nanti balik sahaja, perut kosong saja. Ya, jangan makan. Fokus pada yang terutama. Itulah yang dikatakan oleh Paulus. Ya. Jadi mengapa kita mesti fokus kepada ini? Sebab ada masa yang kita semua akan dihakimi. Ada orang katakan, saya Kristian, saya sudah selamat. Saya tidak akan dihakimi. Sorry, itu pandangan yang salah. Kita semua akan dihakimi. Sebab itu dalam 2 Korintus 5:9 hingga 10 dikatakan, dengan demikian, baik ketika masih mendiami tubuh ini maupun ketika dipisahkan darinya, kami berusaha supaya tetap diredainya. Saya suka bahasa Melayu ini. Tetap diredai Allah. Your life is pleasing to God. Itulah maksudnya. Dan sebab itu dikatakan kita semua, underline, garis itu, kita semua akan dihadapkan ke pengadilan Kristus. Dan setiap orang akan menerima balasannya setimpal dengan perbuatan dan hidupnya baik ataupun jahat. Saudara-saudari, itu bermaksud semua orang termasuk semua orang Kristian akan diadili, akan dihakimi, dan penghakiman ini berlaku di depan takhta Tuhan Yesus Kristus. Jadi dikatakan dalam 1 Korintus 3 ayat 9 hingga 15. Kecil sedikit tapi saya baca. Kami sama-sama pekerja Allah dan kamu sebab ibarat ladang Allah. Kamu juga boleh diumpamakan sebagai bangunan Allah. Setiap daripada kita boleh diibaratkan sebagai bangunan Allah. Dan apakah cerita yang seterusnya? Dengan kasih kurnia Allah, aku sebagai pembina yang mahir telah meletakkan asas bangunan itu. Lalu orang lain membina bangunan di atas asas itu. Setiap orang yang membina perlu berhati-hati. Bukan saja berhati-hati di jalan raya. Berhati-hati bagaimana kita membina. Ya, jadi dikatakan ayat 11, kerana tiada siapa yang dapat meletakkan asas selain asas yang telah tersedia, yaitu Yesus Kristus. Ada orang yang menggunakan emas, perak atau permata. Ini adalah bahan yang tahan lasak. Ya, permata ini ialah
batu mamar pada masa pembinaan itu. Itu bukan permata yang kita pakai di sini ya, bukan. Permata yang merupakan batu mamar, granite yang keras. Itulah 3 perkara. Ataupun kalau kita membina yang menggunakan kayu, rumput kering atau jerami, apa terjadi ini? Terbakar. Jadi itu sebabnya mutu kerja setiap orang akan terserlah pada hari Tuhan datang kembali kerana ia akan diuji dengan api. Sekiranya bangunan yang didirikan di atas itu tahan api. Tahan api. Tahan api. Ya. Pembinaannya akan mendapat inilah kehidupan yang menguntungkan bila dihakimi oleh Tuhan Yesus Kristus. Tuhan Yesus katakan ganjaran sudah tersedia untuk kamu. Untunglah kamu. Tetapi di sini dikatakan juga sebaliknya, jika bangunan yang dibina oleh seseorang itu dimakan api, dia akan kerugian, hidup yang rugi. Orang Kristian yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus boleh hidup dengan cara yang merugikan, dan pada hari dia menghadap pengadilan Tuhan Yesus Kristus, dia akan rasa kesal. Just think of that. Hari yang sepatutnya kita hidup dengan berada di hadapan Allah dengan sukacita, kita terpaksa tunduk kepala. Apalah hidup saya ini? Kesal sebab hidup kerugian. Mengapa boleh rugi? Hidup untuk ini sahaja. Yang bahagian merah. Okey? Jadi saudara-saudari, kehidupan yang menguntungkan ialah yang menerima ganjaran apabila dihakimi oleh Tuhan Yesus. Jadi soalan saya, ini aplikasinya ya. Saya ada 10 minit untuk habiskan untuk aplikasi. Soalannya, apakah cita-cita jangka panjang anda? Adakah cita-cita anda sejajar dengan kehidupan yang menguntungkan? Soalannya, bagaimana kita hidup dengan kehidupan yang menguntungkan? Ada 2 cara sahaja. Sebab semua yang lain dalam hidup kita akan tinggal di sini. Apakah yang kita boleh bawa keluar daripada bahagian merah ini? Hanya 2 perkara yang saya tahu mengikut firman Tuhan. Yang pertama, kita membina bangunan diri sendiri. Yaitu corak pemikiran suci supaya kudus, saleh dan mengambil bahagian dalam sifat keahlian, keilahian Allah. Yaitu kita akan diubah, ditukar menjadi serupa Yesus Kristus supaya suci. Sebab itu kesucian adalah penting. Dan hari ini, pada pagi hari ini, kita nyanyi lagu-lagu berkaitan dengan itu kan. Serupa dengan Yesus yang suci. Kita menjadi suci sebab Allah adalah suci. Kalau kita lebih suci, bila tiba masanya kita mati dan pergi ke surga, kita tidak akan rasa janggal di dalam kemuliaan Allah yang suci. So sebab itu seluruh hidup kita adalah persiapan untuk hidup selama-lamanya di dalam kemuliaan Allah yang Maha Kudus. Your whole life, kamu berada di sini untuk apa? Supaya ditukar, supaya bersedia untuk masuk ke dalam alam selama-lamanya yang suci, yang hidup dalam kemuliaan Allah. So bagaimana hidup kita? Adakah saya tukar lebih suci setiap tahun? Sepatutnya itu cita-cita kita. Menjadi orang yang lebih suci. Keduanya, membina bersama-sama bangunan orang lain. Itu sahaja yang kita boleh bawa. Kereta kita tak boleh bawa.
Rumah batu besar tak boleh bawa. Kedudukan saya sebagai seorang pastor tak boleh bawa. Semua ini kita tinggalkan. Satu sahaja yang kita boleh bawa bersama-sama. Apa itu? Jiwa-jiwa. Sebab jiwa manusia yang kekal. Dan sekiranya kita dapat bawa jiwa bersama-sama kita mengiring masuk ke surga, itulah ganjaran yang menjadi ganjaran kekal untuk kita. Oh, dapat lihat kawan-kawan kita yang dulu tidak Kristian dan kita menginjili mereka dan dia mengenali Allah. Dan bila pergi ke surga, kamu pun ada di sini. Selamat datang ke surga. Ya. Syoknya itu kan. Betul-betul syok. Pada hari itu kamu akan senyum lebar-lebar. Kamu tidak akan tunduk kepala. Ya, sebab telah mengajarkan. Jadi inilah yang dikatakan. Kita mesti mempunyai pandangan hidup begini. Ya. Hidup ialah Kristus, mati ialah baca baik-baik ya. Hidup ialah Kristus, mati ialah keuntungan. Jadi bila kamu nak mati, kamu katakan apa? Untung. Ya, bukan saya mau mati sudah. Bantu saya supaya saya tak mati. Itu bukan perspektif itu. Perspektif perjanjian baru ialah mati ialah untung. Untung bukan untung kecil, untung besar. Jadi bila nak mati, kita mesti dapat perspektif ini. Haleluya, saya mau mati. Boleh sebut dengan saya? Haleluya! Saya mau mati. Okey. Kamu yang cakap ya. Jadi sebab ini Paulus mengatakan, tetapi jika aku terus hidup dari segi jasmani, ini bermakna usahaku membuahkan hasil. Jadi hidup di dunia ini untuk membuahkan hasil. Namun yang mana yang akan kupilih? Aku tidak tahu. Paulus kata, saya nak mau mati ke nak mau hidup, saya tidak tahu yang mana nak pilih. Aku sukar memilih antara dua. Aku ingin pergi dan bersama dengan Kristus itu jauh lebih baik. Aduh. Mana ada orang yang cakap begini? Mati lebih baik daripada hidup. Inilah yang dikatakan Paulus. Sebab dia tahu bahawa apa yang menunggu dia selepas bahagian merah ini jauh lebih baik. Sebab bersama dengan Kristus untuk selama-lamanya. Itu ialah yang penting. Tetapi dia katakan, tetapi, ini yang penting. Tetapi, kerana apa? Kamulah. Kerana kamu, saya tak boleh balik surga. Saya terpaksa tinggal di dunia ini. Kerana kamulah. Ya. Aku berasa terus hidup dari segi jasmani. Dengan keyakinan ini aku tahu bahawa aku akan terus bersama kamu semua itu untuk apa? Kemajuan dan kebahagiaanmu dalam iman. Saudara-saudari, kalau kita masih bernafas, tujuan hidup kita ialah untuk menginjili dan memuridkan orang lain. Okey? Saya mesti laju. Mereka kata 5 minit lagi. Okey? Jadi mengikut Matius 28 ayat 18 hingga 20. Jadikan semua bangsa muridku. Itu saja. Kalau tak lupa apa yang saya cakap hari ini, ingat ini. Tujuan utama hidup kita.
Kalau kita masih bernafas, satu tujuan atau satu cita-cita yang utama ialah jadikan semua bangsa murid Kristus, bukan murid saya. Saya tak mau orang ikut saya, ya, tak mau menjadi murid Pastor Kichuan. Tiada guna. Jadikan mereka murid Kristus. Jadi apakah cita-cita jangka panjang bersama gereja ini? Nah, ini sekarang kita bersama-sama. Sasaran kebanyakan gereja ialah 3 ABC. Senang sahaja. 1, attendance. Berapa ramai orang datang. Kedua, buildings. Bangunan besar atau kecil. Besar lebih baik daripada kecil. Cash. Duit. Nah, inilah ukuran gereja yang berjaya. Saya nak mencabar supaya tukar ke ukuran Alkitabiah. Ini ukurannya. Dan dialah yang memberi sesetengah orang menjadi rasul, nabi, penyebar Injil, pembimbing jemaah ataupun pastor dan pengajar untuk menyediakan orang yang saleh bagi kerja melayani. How do we measure sama ada satu gereja itu Alkitabiah dan berjaya? Berapa ramai orang anggotanya melayani? Dan bukan sahaja sekadar melayani. Melayani untuk buat apa? Baca, untuk meneguhkan tubuh Kristus. Dengan itu kita semua mencapai kesatuan dalam iman dan pengetahuan akan anak Allah. Agar menjadi dewasa, matang. Dan memiliki pertumbuhan yang sesuai dengan kadar kesempurnaan Kristus. Kerja ini, kerja siapa? Bukan pastor, bukan rasul, bukan nabi. Ini ialah kerja siapa? Setiap anggota gereja. Jadi bagaimana kita ukur satu gereja itu berjaya atau tidak? Sama ada semua anggota tahu menginjili. Sama ada semua anggota tahu memuridkan orang. Barulah itu dikira sebagai gereja yang Alkitabiah dan berjaya. Bukan kerana ada bangunan besar, bukan kerana offering mereka besar, itu semua penting. Tetapi itu bukan yang terpenting. Yang terpenting ialah pada baseline-nya. Kalau saya katakan, saudara, saya ada seorang yang baru menerima Kristus. Bolehkah kamu bantu dia untuk bertumbuh secara iman? Kalau dia jawab, boleh. Saya tahu gereja ini ikut ini. Setiap anggota diperlengkapi. Jadi fungsi utama pemimpin-pemimpin gereja bukan untuk menyediakan pentas untuk diri sendiri, tetapi untuk memperlengkapi semua anggota untuk membina bangunan manusia. Jadi setiap anggota diperlengkapi untuk menginjili dan memuridkan. Ya. Jadi soalannya, inilah cabarannya saudara-saudari. Kalau kita hidup mengikut perjanjian baru, persepsi dan perspektif kita mesti kepada ini. Siapa yang kita bawa bersama-sama sampai selama-lamanya. Gereja mesti ada persepsi ini bahawa tujuan kita ialah melatih seberapa ramai orang yang bersedia untuk diutus menginjili dan memuridkan orang lain. Saudara-saudari, pada akhir ini saya nak menyeru kita fikir dalam gereja DUMC ada 4 pilihan yang saya hendak kita fikirkan.
Nanti saya akan jemput kita untuk keluar mengikut 4 pilihan ini. Pilihan yang pertama, saya tahu dan sedia menginjili orang lain. Kalau kamu berbuat demikian, sedia berdiri di sini sebab saya ingin berdoakan kamu. Ya. Kedua, saya tahu dan sedia memuridkan orang lain. Iaitu bahagian ini ialah untuk orang yang tidak mengenali Tuhan Yesus Kristus. Yang kedua, saya tahu dan sedia memuridkan orang lain. Iaitu kalau mereka sudah menjadi Kristian, saya tahu bagaimana membantu dia bertumbuh menjadi matang. Yang ketiga ialah bahagian di sini. Saya belum berapa diperlengkapi untuk menginjili orang lain. Tapi saya ingin dilatih. Kalau kamu rasa kamu bahagian sini, kamu berdiri di sini untuk menginjili orang lain. Dan yang keempat ialah saya belum berapa diperlengkapi untuk memuridkan, tetapi ingin dilatih untuk memuridkan orang lain. Fikirkan, yang mana kategori kamu yang kamu nak pilih. Dan saya akan jemput kamu untuk tampil ke depan dan kita akan lihatlah scorecard untuk DUMC bahasa. Sudah buat pilihan? Ya. Jadi yang nombor 1 di sini, nombor 2 di sini, nombor 3 di sini, nombor 4 di situ. Ya. Kalau kamu tidak mau keluar, tak mengapa juga. Tidak boleh paksa. Tapi ini ialah pilihan kamu. Ya. Kamu berdiri di tempat yang sesuai supaya saya dapat doa untuk kamu. Ya. Jadi nombor 1, saya jemput untuk datang nombor 1. Nombor 2. Dan nombor 3. Dan nombor 4. Buatlah pilihan kamu. Wah, I'm very glad to see you all. Ya, orang yang mau dilatih, bagus. Ya, lagi baik orang yang sudah sedia melakukan itu, lagi saya excited. Ya saudara-saudari, kalau masih memikirkannya, pikirlah ya. It's good to know, ya, DUMC bahasa. Bagus juga kita nak tahu siapa yang kita boleh terus utus. Siapa yang bersedia untuk diperlengkapi. Wah, Pastor Eddie, Pastor Linda, you have a lot of work to do here. Banyak kerja ini. Wah, ini. Very good. Pastor Eddie, come. Let's look at your people. Ya. Ini yang akan bantu kamu melatih yang di sana. Ya, bukan 2 orang ini saja atau Steffi saja. Ya, kamu semua yang sudah dilatih dan sudah tumbuh, peranan kamu seperti dikatakan bukan untuk buat kerja itu sendiri. Melatih dan memperlengkapi yang lain. Itu tujuannya. Supaya gereja ini pada akhirnya dapat bergerak secara lancar dan pesat kerana kamu mengikut rancangan perjanjian baru untuk sebuah gereja. Masa tak banyak ya. Orang itu fikir dalam ibarat itu dia banyak masa. Saya kumpul duit dulu, saya bina bangunan besar dahulu. Baru saya akan fikir, relax, enjoy, dan buat yang perlu. Tak boleh. You never know
Your time is up. Itu yang dikatakan dalam ibarat itu. BODOH. Itulah. Susah nak sebut. Kalau kamu melengah-lengah masa, mungkin terlambat. Saya akhiri dengan satu ibarat, kemudian saya pas kepada pastor. Ada satu cerita yang ditulis berkaitan dengan satu iblis kecil yang melapor kepada iblis yang besar. Ada tiga iblis itu. Satu iblis mengatakan, saya akan turun ke bumi dan mengajar orang di situ bahawa tidak wujud Tuhan di dunia. Iblis besar itu kata, itu tak boleh percaya. Sebab setiap orang tahu wujud Tuhan. Tengok ke langit, kamu tahu ada pencipta. Rancangan kamu tidak aci. Iblis yang kedua mengatakan begini, saya akan turun ke dunia dan mengajar mereka bahawa tidak ada penghakiman untuk hidup mereka. Kamu boleh hidup sesuka hati kamu. Iblis yang besar itu mengatakan, tak jadi itu. Semua orang tahu dan takut mati. Sebab mereka tahu mereka akan dihakimi. Tak akan berjaya rancangan ini. Akhir sekali, yang ketiga, iblis yang ketiga itu mengatakan, saya akan turun ke dunia dan ajar orang bahawa mereka banyak masa lagi. Lengah-lengahlah apa yang kamu nak buat. Iblis itu yang besar berdiri, itu bagus. Turun terus dan laksanakan rancangan kamu. Dan hari ini kita lihat berjaya. Ramai orang tumpu perhatian kepada bahagian merah. Lengah-lengahkan masa. Tak perlu panjang sangat. Pastor, I don't know what you want to do. I just give them to you now. Terima kasih Pastor. Mari kita dalam keadaan sikap berdoa, kita ambil masa ini untuk respon. Anda sudah membuat pilihan hari ini. Dan Anda boleh saja berada di 2 tempat ataupun 3 tempat ataupun semua ini. Tapi Anda hari ini telah membuat keputusan dan membuat pilihan. Itu merupakan keutamaan kita. Mari kita tunduk kepala, kita berdoa dalam kita menyembah Tuhan. Jadikan lagu ini sebagai komitmen kita hari ini. Dan jadikan ini doa kita hari ini. Komitmen kita, keputusan kita. Itulah komitmen kita dan kita perlukan Roh Kudus untuk membantu kita di dalam kita mencapai pilihan kita hari ini. Haleluya Yesus. Thank you Lord. Anda boleh berdoa secara personal sekarang. Anda boleh berdoa secara bebas. Bencana. Izinkan Roh Kudus berbicara dalam hatimu. Bagi Anda yang tidak maju di depan pun tidak apa, Anda boleh berdiri di mana Anda berada, boleh respon dengan benar. Mari kita semua bangkit berdiri. Mari kita mengambil bahagian. Kita bukan penonton, kita bukan spectators, tapi kita adalah pemain. Kita adalah yang terlibat. Apapun bahagian pelayanan kita, mari kita katakan pada tahun ini, pada hari ini hidupku Tuhan. Aku mau dipakai, aku mau menerjunkan diriku di dalam panggilan-Mu Tuhan, berjalan di dalam panggilan-Mu Tuhan, untuk menggenapi rancangan-Mu bagi hidup saya dan melalui saya. Mari kita sama-sama katakan, ku mau seperti-Mu Yesus. Ku jadikan ini doa kita. Seperti-Mu Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama. Ku mau seperti-Mu Yesus,
hatiku. Mari kita berdoa, ambil masa ini. Dalam nama Tuhan Yesus, Engkau berbicara Tuhan, Engkau jamah kami Tuhan Yesus. Oh Rabbah selalu dalam segenap jalanku memuliakan nama. Ku mau seperti-Mu Yesus. Inilah doa kami Tuhan. Kami mau seperti-Mu. Kami mau hidup kudus seperti-Mu. Kami mau hidup berjalan di dalam panggilan-Mu ya Tuhan. Kami berjalan di dalam panggilan-Mu dalam hidup kami Tuhan. Untuk mempersiapkan diri kami untuk eternity, yes Lord. Oh rataba sekira dan Bapa memuliakan nama. Ku mau seperti-Mu Yesus. Jalanku memuliakan nama-Mu, memuliakan nama-Mu, oh Tuhan, memuliakan nama-Mu. Inilah kerinduan hati kami Tuhan, yaitu ingin memuliakan nama-Mu, ingin memuliakan nama-Mu melalui hidup kami. Tuhan, terima kasih untuk sabaran firman-Mu. Terima kasih Tuhan untuk teguran bagi kami. Terima kasih Tuhan untuk peringatan kepada kami supaya kami menumpukan perhatian hidup kami kepada yang terutama dan yang terpenting. Banyak perkara-perkara yang penting dalam hidup kami, tapi biarlah Tuhan mulai hari ini kami meresponi firman-Mu hari ini, bawa kami kepada perspektif yang benar, kepada apa yang benar, apa yang terpenting dalam kehidupan kami, apa yang mustahak dalam hidup kami. Biarlah kami menumpukan perhatian kepada semua itu ya Tuhan. Kami juga ingin memberi diri kami Tuhan, bagi anak-anak Tuhan yang meresponi kerinduan hati mereka untuk dimuridkan, kerinduan hati mereka untuk terlibat di dalam pelayanan Tuhan. Tuhan, Engkau berbicara kepada mereka hari ini. Berikan mereka kemampuan, berikan mereka kerinduan, supaya hati mereka terus menjadi murid yang mau diajar dan mau dilatih. Bagi kami Tuhan Yesus, yang sudah siap untuk memuridkan orang lain, hamba berdoa di dalam nama Tuhan Yesus, kami akan ambil komitmen ini untuk terus memuridkan, ingin terus memuridkan. Karena ramai generasi hari ini yang perlu dimuridkan untuk dibawa ke level iman yang baru. Bagi kami yang membuat keputusan untuk terus mau menginjil, menjadi bersaksi kepada Engkau ya Tuhan, berikan kami kemampuan. Roh Kudus, kami perlukan Engkau ya Tuhan. Tolong kami Tuhan. Dan kami mau berdoa di dalam nama Tuhan Yesus bagi seluruh jemaat Tuhan, khususnya di UMC bahasa ini. Biarlah tahun ini Tuhan kami semua di-challenge, kami semua dicabar untuk keluar daripada zona selesa kami. Kami keluar daripada perspektif lama kami, keluar dari paradigma lama kami, untuk masuk di dalam perkara yang baru yang sedang Engkau lakukan. Kami mau menjadi kiribat baru, kulit baru, supaya kami menjadi tempat di mana anggur baru dapat menyimpan anggur baru. Dan kami berjalan bersama dengan Engkau. Karena kami tahu Tuhan, apabila Engkau bersama dengan kami, apapun cabaran, apapun rintangan, apapun yang kami hadapi, kami tahu Engkau akan menolong kami ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Berkati setiap komitmen, setiap keputusan pilihan anak-anak-Mu hari ini. Bagi yang belum membuat keputusan, Tuhan Engkau berbicara kepada mereka. Hari ini juga sebelum kita mengakhiri ibadah ini dalam sikap berdoa, mungkin Engkau ada hari ini, tapi mungkin Engkau adalah orang Kristen. Engkau menganggap dirimu Kristen, tapi Engkau belum membuat keputusan yang benar-benar membuka hatimu untuk menerima Yesus
sebagai Tuhan dan Juru Selamatmu secara personal. Tapi Engkau ada hari ini dan Engkau mau memberikan hidupmu. Engkau katakan, yes Lord, pada tahun ini saya ingin membuat keputusan untuk membuka hati saya dan menerima Engkau Yesus sebagai Tuhan Juru Selamat saya. Jika itu merupakan kerinduan hatimu, Engkau boleh angkat tanganmu. Saya ingin berdoa untuk Anda, karena ini penting, keputusan ini penting. Haleluya. Haleluya. Bagi Anda yang ada di rumah, yang mengikuti ibadah secara online sekalipun, jika ini adalah Anda ingin mau menerima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamatmu secara personal, yang mungkin engkau belum pernah lakukan dalam hidupmu. Engkau datang ke gereja tapi engkau belum pernah membuat keputusan ini. Inilah keputusan yang terpenting yang pernah engkau lakukan dalam hidupmu. Jika itu adalah kerinduan Anda boleh ikut saya berdoa. Tuhan Yesus, saya bersyukur dan saya percaya Engkau telah mati untuk dosa saya. Engkau telah bangkit untuk membawa saya di dalam kemenangan. Saya membuat keputusan hari ini untuk menerima Engkau sebagai Tuhan dan Juru Selamat saya secara pribadi. Masuklah dalam hidup saya. Terimalah saya sebagai seadanya. Dan saya menyerahkan hidup saya, masa depan saya, ke dalam tangan Tuhan. Mulai hari ini, hidup saya adalah milik Yesus. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus. Bapa, kami berdoa Tuhan untuk semua jemaat Tuhan hari ini. Kami sekali lagi Tuhan sepakat pada hari ini kami mau dibentuk, kami mau dimuridkan, kami mau diutus untuk kerajaan-Mu dan kemuliaan-Mu. Terima kasih. Jemaat Tuhan yang dikasihi, kita sudah mendengar firman Tuhan, kita sudah respon, dan kita sudah menyatakan komitmen kita di hadapan Tuhan. Mari, angkatlah tanganmu dan terimalah doa berkat. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberikan engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberikan engkau damai sejahtera, kuasa, kekuatan, supaya apabila engkau pergi di bawah otoriti dan kuasa daripada surga. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Dan semua anak-anak Tuhan yang diberkati Tuhan, mari kita sama-sama katakan amin. Berikan tepuk tangan bagi Tuhan kita. Haleluya. Silakan duduk.